السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كتاب ملائكه ملائكه ام الكتاب الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين، أهلنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي قال الله تعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون قال النبي صلى الله عليه وسلم انما الاعمال بالنيات وانما لكل ما نوى Alhamdulillah Syukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Yang mengumpulkan kita Yang menghadirkan kita di dalam satu majlis yang mulia Kerana apa majlis ini dipanggil majlis yang mulia Kerana majlis ini mengingatkan diri kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dan juga kepada kekasihnya Iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Alhamdulillah Syukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang masih lagi beri kenikmatan pada kita. Jika nak dikira nikmat yang Allah Subhanahu wa taala beri kepada kita terlalu banyak tuan-tuan. Sehingga ada satu kata hikmah, jika kayu dan ranting-ranting di bumi ini dijadikan sebagai pena dan laut di bumi ini dijadikan sebagai dakwat dan daun-daun di bumi ini dijadikan sebagai kertas tidak cukup untuk kita hitung nikmat yang Allah Subhanahu wa taala beri kepada kita. Alhamdulillah pada pagi yang mulia ini saya nak menceritakan tentang kepentingan membaca surah Al-Fatihah dengan tepat dan benar. Yang pertama surah Al-Fatihah ini wajib bagi setiap umat Islam yang beriman untuk menghafalnya kerana surah Al-Fatihah adalah rukun di dalam solat kita. Jika kita baca surah Al-Fatihah dalam keadaan yang tidak benar, dalam keadaan sebutan yang tidak betul kita takut disebabkan bacaan fatihah itu Tidak tepat Maka solat kita pun tidak sah Sebab itu tuan-tuan Kita kena hati-hati Hari ini ramai orang yang terlepas pandang Tentang bacaan suratul fatihah ini Sedangkan guru-guru Yang boleh mengajar kita Membaca suratul fatihah ini dengan tepat Banyak Tetapi kita tengok kena tengok diri kita sendiri juga Di mana effort kita kesungguhan kita untuk kita belajar membaca suratul Fatihah dengan benar. <coughs> Yang kedua ialah ia adalah doa dan pujian kepada Allah Subhanahu wa taala setiap ayat dalam Al-Fatihah mengandungi maksudnya mendalam seperti segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam Maha pemurah lagi maha penyayang Yang menguasai hari pembalasan ha, Dekat situ kita nampak Bahawa ini adalah pujian kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dan juga kepada Allah subhanahu Dan doa juga kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Bila dibaca dengan betul Barulah kita rasa Dan maksud itu sampai Sehingga kita rasa kita betul-betul Bercakap dengan Allah subhanahu wa ta'ala Di dalam solat yang ketiga menjaga kemuliaan Al-Quran kerana Al -Quran, kerana Al-Fatihah adalah sebahagian daripada Al-Quran. Membaca dengan betul menunjukkan kita menghormati dan muliakan kalam Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat meningkatkan kekhusyukan kita pada Allah Subhanahu wa taala ketika di dalam solat. Bila kita faham dan sebut dengan betul lebih mudah untuk kita rasa khusyuk di dalam solat kita tuan-tuan. Dan yang kedua, saya nak memberitahu tentang kesalahan membaca suratul Fatihah yang sering kita lakukan. Maka kita perhati betul-betul dan kita memperbetulkan bacaan kita semula. Suratul Fatihah mempunyai tujuh ayat. Termasuk Bismillahirrahmanirrahim adalah suratul Fatihah. Banyak orang yang tertinggal dan terlepas pandang yang bahawa surah al-fatihah ini bermula dengan bismillahirrahmanirrahim bukan bermula dengan alhamdulillahi rabbil alamin jadi ayat yang pertama di dalam surah al-fatihah adalah bismillahirrahmanirrahim bacaan bismillahirrahmanirrahim yang dengan tepat adalah bismillah bukannya ismillah bukannya apa bukannya ismillah Bacaan kena sebut betul dengan dengan tepat Dengan jelas adalah Bismillah Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Dan ayat yang kedua Alhamdulillahirrabbilalamin Ramai di kalangan kita yang membaca membaca Alhamdulillah ni Adalah Lam tu kita jadikan qalqalah jadi berbunyi Alhamdulillah Alhamdulillah Tidak boleh tuan-tuan Yang sepatutnya adalah Alhamdulillah Rabbil Alamin Dan kesalahan yang seterusnya adalah Habdas Bertukar dengan Habsar Contohnya Alhamdulillah Rabbil Alamin Alhamdulillah Rabbil Alamin yang betulnya adalah alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin jadi kesalahan yang seterusnya adalah huruf ain bertukar dengan huruf a alhamdulillahi rabbil alamin kita membaca rabbil alamin rabbil alamin bacaan yang tepat adalah alhamdulillahi rabbil alamin Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim man yakum yawmiddin dan ayat ini selalu kita lupa bahawa kita kena tekankan contohnya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kita tidak boleh membaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kita kena tekankan إياك نعبد وإياك نستعين dan seterusnya ketika wa iyyaka nasta'in di hujung itu kita kena muncungkan mulut kita iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kena muncungkan kerana apa penghujung ayat itu berbaris hadapan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dan yang seterusnya adalah Ihdinaw suratul mustaqim Ramai yang kita terlepas pandang bahawa Huruf H besar bertukar dengan huruf H pedas Ramai yang kita, ramai orang yang kita baca Ihdinas Ihdinas Tidak betul bahawa yang tepat adalah Ihdinaw suratul mustaqim Ihdinaw suratul mustaqim dan yang kedua huruf H tidak boleh menjadi qalqalah ramai yang bertukar menjadi ihdinas-siratal mustaqim ihdinas-siratal mustaqim tidak boleh tuan-tuan yang sebetulnya adalah ihdinas-siratal mustaqim dan yang seterusnya adalah siratal ladina an'amta 'alaihim ha, Ramai dekat sini keliru Bahawa huruf Ain bertukar menjadi huruf A Suratul ladhina an'amta adayhim An'amta alayhim An'amta alayhim Tidak betul Bahawa yang betul adalah huruf Ain Suratul ladhina an'amta adayhim An'amta alayhim Ghairil maghbubi alayhim Walau jadi dekat sini tuan-tuan Sebenarnya banyak lagi kesalahan yang kita terlepas pandang Tapi saya hanya menyebut dan memberitahu hanya sedikit Tentang kesalahan kita membaca suratul fatihah Kita kena hati-hati bahawa suratul fatihah ini adalah rukun di dalam salat kita Dan dia juga merupakan doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan merupakan pujian kita pada Allah Subhanahu wa taala. Jika kita membaca suratul Fatihah dengan betul, kita ada kesungguhan belajar Al-Quran, belajar membaca suratul Fatihah dengan betul, maka kita menghormati kalam Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir, saya nak memberitahu tentang kelebihan suratul Fatihah. Kelebihan surah Al-Fatihah ini adalah mempercepatkan terkabulnya doa dan hajat kita dengan cepat dijelaskan dalam kitab mujizat surah-surah Al-Quran yang pertama para ulama menganjurkan yang ingin cepat sembuh dari penyakit bacalah Al-Fatihah sebanyak tujuh kali dan yang kedua sesiapa yang inginkan memudahkan pintu rezekinya baca al-Fatihah 20 kali setiap selepas solat fardu. Yang ulama kata pada awal tadi yang ingin cepat sembuh dari segala penyakit bacalah suratul Fatihah sebanyak 7 7 kali. Dan yang kedua para ulama mengatakan sesiapa yang ingin memudahkan pintu rezekinya pintu rezekinya bacalah al-Fatihah sebanyak 20 kali setiap selepas solat fardu dan yang ketiga membacalah suratul fatihah 41 kali akan diberikan kemuliaan dan dijauhkan dari kemiskinan dan Allah subhanahu wa ta'ala membantu kita melasaikan segala hutang maka dekat sini para ulama mengatakan bahawa suratul fatihah ini bukanlah surah yang biasa-biasa. Ha, sebab itu kita kena belajar dan cara membaca surah al-fatihah ini dengan tepat. Sebab apa? Ia adalah doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia adalah pujian kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Daripada awal bismillah sehingga walak adalah pujian kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga merupakan doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. لذلك نرى مرة أخرى قراءة صورة الفاتحة بشكل صحيح بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مانك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Jadi, itu insyaAllah bacaan suratul-fatihah dengan yang betul. Maka, tuan-tuan, kita usahakan diri kita. Ha? Merajinkan diri kita untuk kita belajar membaca suratul-fatihah dengan betul. Kerana suratul-fatihah adalah merupakan umul kitab. Adalah pembuka di dalam Al-Quran. Jadi, sepatutnya yang berada di sini adalah tuan guru kita, Al-Fadhil Datuk Syekh Ustaz Akil Hai di mana beliau diuji sakit kita mohon pada Allah Subhanahu wa taala moga Allah Subhanahu wa taala beri kesihatan pada beliau seperti sedia kala moga Allah Subhanahu wa taala merahmati melindungi guru kita dari segala hasad dengki dan ain dan semoga beliau kuat dan tabah untuk terus menyampaikan dakwah beliau dan meneruskan perjuangan nabi kita iaitu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mari kita bersama-sama doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga Allah Subhanahu wa taala mengangkat segala penyakit daripada beliau insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Walaupun wa dan wacah bin ajma'in, Ya Allah tuhan sekalian, Alam tuhan segala manusia hilangkanlah segala penyakit dan sakit kepada Guru kami ya Allah berilah kesembuhan pada beliau ya Allah, Moga beliau dapat terus berkhidmat di jalan agamamu ya Allah, Sesungguhnya Engkau adalah Maha penyembuh. Tidak ada kesembuhan kecuali dengan kesembuhan darimu Ya Allah Ya Allah Ya Rahman Ya Rahim Berilah kesembuhan yang tidak meninggalkan penyakit lain Ya Allah Ya Allah Hanya kepadamu tempat untuk kami mengadu Ya Allah Dan meminta hajat kepadamu Ya Allah Tiada Tuhan selain engkau Ya Allah ولا سقيا حَجْرَ هجرك يا الله اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحمن يا رحيم يا رب العالمين يا الله ما قلق حب كلها سجل دوس كَمِيهِ يا الله ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه واكنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم InsyaAllah Moga kita semua diberi Kemudahan untuk menuntut ilmu Supaya kita terus dalam dilindungan Allah Subhanahu wa ta'ala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma rahamna bil Qur'an Waj'alhu ja lana imaman wa nura Wahudan wa, wa rahmah اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآطراف النهار واجعله لنا حجته يا رب العالمين تقبل الله منكم